Berapa dalamkah longkang satanah di padang anda? Ada tiga perkara yang akan mempengaruhi kedalaman longkang satanah di dalam padang. Umumnya, longkang yang cetek akan menangkap dan membawa air keluar dengan cepat. Tetapi, longkang yang dalam akan lambat kering di waktu musim kemarau. Dalam episod kali ini, kita akan membincangkan tentang ketiga-tiga perkara yang mempengaruhi kedalaman longkang satanah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Normas yakin dan kepakaran saya ialah penyelenggaraan padang dan penjagaan rumput hiasan. Satu soalan yang sering ditanyakan kepada saya ialah tentang kedalaman longkang subtanah. Yang mana yang lebih baik? Longkang yang cetek atau longkang yang dalam? Secara umumnya, longkang yang cetek yang berada dekat dengan permukaan akan menangkap dan membawa air keluar lebih cepat daripada longkang yang jauh berada di bawah permukaan. Tetapi longkang yang berada jauh di bawah permukaan akan menurunkan paras muka air ataupun water table. Maka padang ini akan mempunyai zon pengudaraan ataupun unsaturated zone yang lebih besar untuk kegunaan sistem ekologi bawah tanah mereka. Satu lagi kebaikan longkang yang dalam ialah ia tidak akan membebankan kawasan pembuangan air. Sebelum itu, anda mungkin mendengar saya menggunakan perkataan padang yang sebenarnya meliputi pelbagai jenis padang permainan termasuklah taman rekreasi, padang bola, padang rugby, padang golf dan juga rumput halaman rumah anda. Seperti yang saya katakan pada awal tadi, ada tiga faktor yang mempengaruhi kedalaman longkang saat tanah selain dari isu kemampuan kewangan. Pertama, kedalaman dan lokasi longkang pembuangan. Kedua, tujuan pemasangan sistem sat tanah itu sendiri. Dan ketiga, saiz longkang sat tanah. Faktor pertama yang mempengaruhi kedalaman longkang sat tanah ialah kedalaman dan lokasi kawasan pembuangan air untuk padang itu kita tahu bahawa kesemua longkang saptanah cetek atau dalam perlu dibina pada kecondongan yang membawa air keluar dari padang jika kecondongan yang diambil kira ialah 1% maka untuk setiap 100 meter hilir longkang perlu berada 1 meter lebih rendah daripada hulu longkang ataupun untuk setiap 100 kaki kili longkang akan berada satu kaki lebih rendah daripada hulu longkang. Contohnya, jika sam yang kita mahukan air keluar kepadanya berada satu meter daripada permukaan tanah, maka seratus meter daripada sam itu, hujung paip sudah bertemu dengan permukaan tanah. Bila saya kata permukaan tanah, saya tidak bermaksud permukaan tanah lokasi sam pembuangan. Tetapi permukaan tanah di mana awal atau hulu longkang tersebut. Kalau nasib baik, permukaan tanah di awal longkang lebih tinggi dari permukaan tanah di lokasi pembuangan. Jika nasib tak baik atau pembinaan tanpa wawasan, maka pembuangan, kawasan pembuangan hanyalah sedikit lebih rendah ataupun mungkin sama tinggi dengan permulaan longkang. Malah, saya pernah jumpa padang yang memasang longkang sabtanah ke longkang tepi padang yang lebih tinggi daripada dalam padang. Hasilnya, setiap kali hujan, bukan air dari padang yang keluar ke longkang, tetapi air dari longkang yang masuk ke dalam padang. Faktor kedua yang mempengaruhi kedalaman longkang sabtanah ialah tujuan pembinaan sistem subtanah tersebut. Jika padang kita adalah padang yang popular atau penting ataupun kawasan yang kecil seperti halaman rumah, maka tentunya niat kita ialah kita mahukan satu sistem saliran subtanah yang dengan cepat boleh membawa air keluar daripada padang kita. Untuk itu, kita akan memasang longkang yang cetek iaitu di antara 150 hingga 300 mm di bawah permukaan tanah. Lebih kurang 6 inci hingga 2, hingga 1 kaki di bawah permukaan tanah. Pada masa ini, mungkin ramai di antara kita yang berkata, hmm, tak payah korek dalam, padang kering cepat, lebih baik aku pasang longkang cetek. Tetapi untuk longkang cetek, kita perlu ingat dua perkara tambahan. Pertama, jarak di antara longkang lebih rapat iaitu di antara 1 hingga 5 meter. Kedua, lebih cepat air keluar dari permukaan, lebih cepat padang kering. Maka, kita akan perlukan sistem penyiraman yang baik. Oh, kita boleh tambah satu lagi perkara tambahan iaitu sistem sub tanah yang cetek juga memerlukan kawasan pembuangan air yang besar. Ketiga-tiga perkara ini akan menambah kos kepada sistem saliran anda. Tapi jika anda mampu, kenapa tidak? Betul ketiga yang menentukan tentang kedalaman longkang sub tanah ialah saiz longkang itu sendiri. Biasanya ini merujuk kepada saiz paip dalam longkang. Tetapi saya ingin ingatkan bahawa paip bukan longkang. Seluruh binaan termasuk batu kerikil dan pasir di atas batu kerikil tersebut adalah longkang. Longkang saptanah yang biasa dibina ialah dengan pipe 100mm atau 4 inci di dalam parit yang dikorek 300mm atau satu kaki lebar dengan batu kerikil pada kedalaman yang berbeza-beza bergantung pada kedalaman longkang saptanah tersebut. Saya pernah bina longkang saptanah menggunakan pipe yang sebesar hampir setengah meter hinggalah dengan pipe yang senipis kertas. Sebagai contoh di padang ini selepas siap pemasangan longkang sat tanah saiz dan lokasi kawasan permainan telah diubah bermakna kawasan yang dahulunya berada di luar padang kini berada di dalam padang oleh kerana bajet yang terhad sebelum ini saya tidak memasang longkang di luar kawasan permainan tetapi sekarang kawasan yang dahulunya berada di luar kawasan permainan adalah kawasan permainan saya tidak dapat menambahkan sapanan menggunakan sistem yang sama. Kerana longkang sapanah yang telah sedia ada hanyalah berada 0.4 meter dari permukaan. Untuk itu, saya telah menggunakan sejenis sistem sapanah yang menggunakan plastik yang mempunyai lapisan-lapisan kapilari yang akan membawa air keluar ke dalam sebuah paip yang saya boleh condongkan kepada sistem utama longkang sap tanah yang, yang saya telah pasang. Secara ringkasnya, lebih kecil atau nipis pipe yang digunakan di dalam longkang itu lebih hampir kepada permukaan kita boleh letak longkang sap tanah kita. Saya yakin sekarang ramai di antara kita yang ingin memasang longkang sap tanah akan cenderung untuk memilih longkang sap tanah yang cetek. Tapi satu peringatan sebelum kita akhiri bicara tentang kecintaan longkang sahab tanah. Ia akan dihadkan oleh penggunaan padang dan kerja-kerja pengudaraan tanah yang kita akan lakukan di masa akan datang. Jika kita habiskan kos rm ringgit untuk memasang longkang sahab tanah yang cetek, tetapi longkang itu dimusnahkan oleh kerja-kerja pengudaraan tanah secara holotain atau solitain, yang berharga RM20,000 6 bulan selepas itu maka kerja-kerja pembinaan longkang sabtanah dahulu adalah suatu pembaziran dan kerja sia-sia Sekian sahaja untuk episod kali ini kita membincangkan tentang kedalaman longkang sabtanah yang ditentukan oleh 3 perkara iaitu pertama, kedalaman dan lokasi kawasan pembuangan air kedua tujuan pembinaan longkang saptana itu dan yang ketiga saiz longkang saptana. Jika anda rasa video ini berguna, sila like dan subscribe channel ini. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum dan terima kasih.